So hari ni kita orang nak bersama husband saya surprise kan ANAS from iamNEETA punya band. Sebab hari ni dia punya birthday. So kita orang dekat Melawati Mall. Dia orang ada show sekejap lagi pukul 5:30. Kita orang nak cari kek, tapi kek susah pula nak cari kat sini. So famous Amos dia. Yang cawan tu yang gambar kecil tu kan. Dia punya curtain cheese. Okay. Weh, kek dia ke tepi. Tu Anas. Weh, semua. Nak nyanyi tak boleh. Mana orang ada kat situ lah. Happy birthday to you. Gambar. Kita lepas sini. Adik, depan. Bye-bye. Anas dah hilang. Apa dah? Alhamdulillah. Settle eh? Ada. Kita pergi toilet. Yeay. Oh, itu bukan toilet.
surprise menjadi. Yes. Funny.